Salam sejahtera dan salam hormat. Bekas Perdana Menteri Dato' Sri Najib Tun Razak mendakwa Kerajaan Pakatan Harapan tidak memenuhi janji-janji yang dibuat dalam manifesto pilihan raya umum ke-14 lalu dalam Belanjawan 2019 termasuk janji untuk menghapuskan tol. Beliau yang juga ahli Parlimen Pekan itu berkata walaupun Kerajaan ada mengumumkan beberapa subsidi namun ia tidak memadai dengan janji kepada rakyat yang dilakukan ketika PRU 14 Mei lalu bidang kesejahteraan rakyat uh, amat berkurangan jauh uh, daripada apa yang telah uh, dilaksanakan dan akan dilaksanakan uh, oleh kerajaan Barisan Nasional. Uh, umpamanya pemberian BRIM jumlahnya telah dikurangkan daripada jumlah uh, isi rumah 7 juta kepada 4.1 juta dan uh, kadar bayarannya pun yang kita telah janjikan 2000 hanya tinggal 750 ringgit sahaja jelasnya begitu juga dengan pembayaran semula pinjaman perbadanan tabung pendidikan tinggi nasional mereka menjanjikan bahawa gaji 4000 ringgit ke bawah tidak perlu membayar sebab itulah ramai anak muda menyokong mereka tetapi sebaliknya hanya peminjam yang berpendapatan 1000 ringgit dan ke bawah sahaja dikecualikan Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas pembentangan belanjawan 2019 di Dewan Rakyat hari ini. Selain itu pada pembentangan oleh Menteri Kewangan Lim Guan Eng itu katanya kerajaan PH juga hanya mengulangi perancangan yang telah dibentangkan oleh kerajaan pimpinannya dahulu. Dalam perkembangan lain, Datuk Seri Najib Tun Razak mempersoalkan tindakan Kerajaan Pakatan Harapan PH yang tidak menggunakan aset 1 Malaysia Development Berhad 1MDB untuk melupuskan hutang syarikat itu. Memetik laporan sebuah akhbar tempatan, beliau turut menyifatkan PH sekadar menyalahkan barisan nasional BN sehingga terlupa aset 1MDB sebenarnya boleh menyelamatkan beban hutang yang dihadapi. Jelasnya 1MDB banyak aset dan jika digunakan aset itu dengan harga sebaiknya, hutang 1MDB boleh dilupuskan. 1MDB banyak aset. Kalau kita monetize aset aa, dan kita tentukan harga yang sebaik-baiknya, hutang-hutang 1MDB boleh dilupuskan. Dan kalau settlement agreement dengan IP itu diteruskan, semua setiap ringgit kita ataupun yang dituntut oleh 1NDB boleh dapat balik semula. Ini tidak berarti bahawa yang menyalahguna kuasa tuntutan tindakan undang-undang tak boleh diambil. Ini bukan sesuatu yang patut kita tidak teruskan. Cuma saya kata jangan gunakan isu 1NDB sehinggakan kita lupa bahawa 1NDB pun ada aset But yang dinanakan. boleh, yang boleh digunakan untuk bayar balik hutang. Ya. Beliau berkata demikian ketika diminta mengulas mengenai pembentangan belanjawan 2019 oleh Menteri Kewangan Lim Guan Eng hari ini di Dewan Rakyat. Tambahnya lagi, kerajaan PH sebenarnya cuba mengalihkan isu hutang dengan menyalahkan ia dibebankan hutang 1MDB. Beliau menambah negara kehilangan hasil sebanyak RM50 bilion ringgit disebabkan penghapusan GST dan cukai yang tidak dikenakan selama 3 bulan dan kemudian SST, cukai jualan dan perkhidmatan cuma dapat RM5 bilion ringgit saja tahun ini dan menyebabkan sudah ada kelompangan sebanyak RM50 bilion. Ringgit. Ahli Parlimen Sibuti, Lukanisma Nawang Sauni merasakan belanjawan 2019 adalah belanjawan yang tidak banyak memberi perhatian kepada rakyat Sarawak dan tidak mendukung laungan kesamarataan dalam pembangunan wilayah. Jelasnya walaupun Kementerian Pendidikan menerima pendidikan terbesar, kebanyakan dana yang disalurkan adalah penerusan dasar sebelum ini dan sedikit penambahbaikan dan beliau kecewa. Peruntukan bagi sekolah daif tiada perincian khusus bagi wilayah Sarawak walaupun masalah sekolah daif adalah isu besar di negeri ini. Beliau berkata demikian melalui satu kenyataan yang dikeluarkannya semasa berada di KLIA hari ini. Tambahnya dari segi peruntukan kepada Sarawak, Sabah dilihat ditambah sebanyak satu bilion ringgit. Manakala Sarawak mendapat peruntukan hampir sama jumlah seperti bajet 2018 dengan tambahan 10 juta ringgit. Perkara positif adalah pemulangan 50% cukai pelancongan, penerusan bantuan sara hidup yang sebelum ini dikenali BRIM adalah jalan populis yang mengulangi dasar kerajaan lepas. Sekian itu saja perkembangan terkini dari tvsro.com. Saya Sjudawi. Anytime, anywhere.